Assalamualaikum. Ini kita nak buat makaroni untuk anak makan-makan. Mudah dan cepat. Bahannya pun simple je. Jom kita buat. Mula-mula kita panaskan air. Bagi air panas dulu. Lepas tu kita masukkan makaroni. Masukkan makaroni. Kita masukkan minyak sedikit. Masukkan garam, secukup garam. Rebus dalam 5 minit sehingga masak. Air pun dah kering, makaroni kita pun dah kembang. Dah siap, boleh diangkat dah. Dah lembut dah. Kita tus. Ni makaroni kita dah siap masak. Jom kita buat kuah dia pula. Kuahnya. Okey, ni bahan untuk kuah. Ada lada hitam yang ditumbuk, bawang putih dicincang, cream cheese, susu cair, parsley, oregano. Okey, jom kita buat kuahnya. Mula-mula panaskan kuali. Panaskan kuali, lepas tu masukkan margarin. Masukkan bawang putih. Hitam. Masukkan lada hitam. Kacau. Lepas tu masukkan susu cair. Masukkan cream cheese. Kacau sampai sebati. Sampai kuahnya memekat. Lepas tu masuk oregano sedikit. Masukkan parsley sedikit. Kacau. Kita masukkan makaroni. Jangan lupa letak terasa tau. Guna secukup rasa boleh. Guna garam sedikit boleh. Haji lembut boleh. Kalau nak lagi sedap, guna ni. Serta add serbuk telur masin. Bagi dia rasa lemak-lemak lagi. Thank you.
siap. Selamat mencoba. Lebih mudahnya.